Assalamualaikum semua. Salam ukwa. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami dalam Aura Hijab. Kami mendoakan insyaAllah anda semua sentiasa dalam lindungan rahmat Allah SWT. Saya Diana Amir bersama dengan saya. Saya Tias Alkrid dan anda jangan pergi mana-mana terus melekat kat TV sebab untuk episod Aura Hijab pada kali ini, kita ada banyak segmen-segmen yang menarik, betul tak? Aha, Untuk segmen Alisha, kita akan melihat koleksi rekaan tudung dua muka. Apa itu tudung dua muka? Kita okay, nak tahu, lihat dalam segmen Alisha. Dan untuk segmen Azian pula, kita akan mengikuti perkembangan perkembangan tentang fashion peplum yang menjadi trend hijabista masa kini. Ah, untuk segmen Amanda pula kita akan bersama dengan personaliti yang sekarang ini semakin aktif dengan perniagaan butiknya sendiri iaitu Meme Suhaiza. Ah, rasanya fans pen tipe penonton semua dah tak sabar, -sabar nak tengok semua menarik-menarik kan. Jadi apa kata kalau kita terus ke segmen Ali Shah Jom. koleksi tudung-tudung muka ni ialah tudung yang hanya perlu disarung sebanyak dua kali tanpa perlu kita melilitnya dan sebenarnya tudung-tudung muka ni dah pun banyak di pasaran namun alhamdulillah pada hari ini Diana berkesempatan untuk berada di um, benang hijau di Bangi Sentral bersama-sama dengan pemilik dan juga pengasas butik dan juga berke kepada tudung-tudung muka ini iaitu Puan Fazlah Mamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. jadi mungkin uh, Puan Fazlah boleh kongsi dengan kami um, mengapa menggunakan uh, tudung dua muka ni sebagai salah satu daripada koleksi point. Uh, saya sentiasa mengikuti perkembangan fesyen hijab uh -huh. uh, dan sebagai seorang ibu saya suka kan uh, fashion yang uh, ringkas hmm. uh, dan uh, mudah digayakan. So, uh, mungkin boleh cerita tentang rekaan rekaan yang ada pada tudung dua muka. Okey. Bila kita pakai tudung dua muka ni, hmm. kalau macam kita pakai long shawl, shawl uh. panjang kan, macam-macam uh, gaya kita boleh buat. Betul. So kalau tudung dua muka ni dia memang um, lebih kurang macam ini je. Uh. Jadi untuk kelainan uh, tambahkan aksesori kita tambahkan batu kita tambahkan beads ataupun macam manik-manik yang contohnya macam saya pergi ke China ke hmm. Vietnam tapi kita pastikan aksesori yang kita gunakan tu aksesori yang berkualiti. Okey kalau pun nak mencipta rekaan yang terbaru selalunya puan akan ikut trend semasa ataupun a uh, kalau dapat ilham ke idea ke puan terus buat. Uh, kita sebenarnya memang kena lain daripada orang juga supaya ada identiti kita sendiri Betul. kan. Hmm. Tapi kita pun kena ikuti juga a uh, fashion semasa hmm. sebab hmm. sebagai kerni kita tak boleh hmm. duduk tengok handphone je ataupun hmm. jangan duduk tengok internet je sebab kita kena keluar tengok apa yang berlaku di sekeliling kita Betul. kan lepas tu kita kena cari inspiration tak semestinya nak tengok butik tuduhan buat apa tak hmm. uh, lebih baik kalau kita cari inspirasi tu dari brand-brand uh, macam overseas ke kan uh -huh. contoh macam kita tengok aksesori yang dia guna pada baju ataupun uh, bag dia lah contohnya uh -huh. okay. Untuk tudung dua muka ni Puan Fazila ada mencipta dua jenis jahitan yang berbeza. Jadi saya nak tahu apa bezanya sebenarnya. Okey. Ha. Ada dua jenis. Pertama uh -huh. namanya Lili uh -huh. dan yang kedua namanya Suri. Lili adalah a best seller kitalah daripada tahun lepas yang macam saya pakai ni. So atas permintaan kita buat Suri ni. Suri uh -huh. ni dia ada flare, dia ada lebihan kain dia jadi macam ala-ala macam dia nak pakai tudung tu. Oh, dia nampak ada sedikit lebih berfashion sikit. Uh -huh. Ah, dia nampak, nampak lebih macam fashion. Okay. Uh -huh. Sebab kita macam kita jahit bahagian dalam Okay, cuba try okay. pakai. Okay. Tudung muka uh, macam itulah sarung sekali dan sarung kali kedua dah nampak dah di sebelah kiri akan ada macam jatuhan kain lebih mm -hmm. lebih beza antara suri dan juga lili. Betul. macam yang ni pun dia dia macam ada bucu kan yang ni kita ha? tak ada bucu ha nampak lebih suri efek kan? macam half moon ataupun separuh bulan okey untuk tudung dua muka ni ada berapa warna yang disediakan oleh point kalau untuk lili ni dalam 100 warna sebenarnya oh, banyak pilihan ya macam untuk suri pula yang ni kita baru release dan kita banyak release warna-warna pastel dulu satu yang saya suka tentang uh, tudung dua muka ni uh -huh. saya kita boleh sembunyikan bahagian dagu uh, macam kalau mana? macam yang lili ni saya uh -huh. macam ni jelah. Bawa ke depan jelah. Ah uh, ke depan je dia sedikit. fleksibel. ikut uh -huh. pada kita sama ada kita nak menutup bahagian bawah dagu kita ni ataupun kita lebih selesa untuk membiarkan ruang di bahagian dagu. Betul. Uh, untuk uh, tudung dua muka ni juga kita uh -huh. tak boleh gunakan material yang terlalu tebal. Kalau uh -huh. tak dia akan jadi panas dan dia akan jadi macam berpeluh. Uh, lagipun dia dua lapis jadi memang dia tak akan jaranglah. Uh -huh. uh, dia betul pasti akan menutup juga. selalunya dalam menghasilkan satu reka an point sendiri hmm. berapa garis masa yang diperlukan selalunya okey hmm. selalunya tak lama sangat dalam seminggu ke dua minggu saja daripada hmm. kita dapat idea tu sehinggalah kita dapat um, sehinggalah produk tu siap hmm. Hmm. Dalam keseronokan Puan, mereka cipta turun-turun terbaru -turun -turun ini, sebenarnya mesti ada cabaran-cabaran ataupun risiko yang Puan terpaksa ambil untuk menghasilkan sesuatu dekat air. Jadi, mungkin Puan boleh kongsi dengan kami? Pertama, dari segi um, material. kan Kadang-kadang, ha? kita dah beli corak yang cantik-cantik tapi dalam banyak-banyak tu ada yang reject. Jadi, bila kita order di luar negara, susah untuk kita return balik. Betul, betul. Jadi, bila kita order dalam kuantiti yang besar, kerugian kita pun besar. Ha? Jadi, kita kena bersedia untuk tanggung sedikit kerugian. lah. Lepas dari segi jahitan saya ada kilang jahit sendiri hmm. tapi um, ada masanya memang katakanlah kita ada event ke apa uh, maksudnya kita perlu masuk lebih banyak so saya terpaksa outsource so bila kita outsource tu dia orang tak QC betul-betul so ada yang macam kita terpaksa jahit balik ada yang kita macam buang je macam tu lah so, okay, mungkin kata-kata terakhir ataupun harapan puan terhadap uh, fashion muslimah di Malaysia okay. so um, sebagai seorang mereka hmm. kepuasan saya adalah bila melihat uh, uh, orang menggayakan koleksi yang uh, saya reka kepuasan tu tak dapat digambarkan dengan kata-kata lah. Jadi, macam harapan saya uh, adalah macam untuk macam hasilkan lebih banyak lagi desain yang uh, cantik, yang berkualiti uh, supaya um, lebih ramai lagi yang uh, menggayakan produk kita lah. menyatukan puak-puak besar di Anatolia dan memimpin kaum Turkiye menjadi empayar terbesar dunia. Allahu Akbar. The Ottoman, this lot lavender on Mulai 12 Oktober ini, setiap Isnin hingga Jumaat, pukul 5 petang di TV2. Cek yang pun. bukan sebab perempuan lain. Dia boleh bawa rezeki. Tapi kena pandai jaga. Tengok, suami saya kaya kan? Elok. Surat tu Anis tulis untuk kekasih lama dia. Aduh. Iunya apa tu? Makak ni. Hari tertelamu. Tak tak cakap pun ada. Saya baru nak buat air ni. Aduh. Isu-isu yang ditangani oleh pekerja sosial cukup rumit. Walaupun berdepan pelbagai cabaran, kami sedia berkhidmat demi yang memerlukan. Ramai di antara kita dah tahu dah tentang kisah wanita Islam yang hebat pada zaman Nabi Ibrahim iaitu Siti Hajar kan? Betul tu. Dan yes, Siti Sarah iaitu madu pada Siti Hajar sebenarnya berasa cemburu dengan Siti Hajar yang telah pun dikurniakan zuriat manakala ketika itu Siti Sarah belum dikurniakan lagi zuriat. Dan Siti Hajar mengetahui perasaan cemburu Siti Sarah tersebut, maka beliau bersama dengan Nabi Ibrahim pergi daripada Syam ke Mekah dengan menaiki unta. Dan ketika perjalanan, Nabi Ibrahim meninggalkan Siti Siti Hajar bersama dengan Nabi Ismail di satu tempat dan berkata kepada Siti Hajar yang Allah yang telah memerintahkan beliau untuk membawa mereka ke situ. Dan Siti Hajar pun belapan dada mengetahui bahawa sebenarnya Allah tidak akan pernah mensiasiakan mereka. Lalu Nabi Ibrahim pun meneruskan perjalanannya. Itulah kemudian berlaku kejadian yang satu saat genting di mana mereka kehausan Siti Hajar terpaksa membawa Nabi Ismail dan berulang-alik tujuh kali daripada Bukit Safa ke Bukit Marwah untuk mencari air. Tujuh kali kan? Hmm dan dari situlah munculnya kisah tentang telaga Zamzam -zam di mana airnya terpancut keluar untuk menarik perhatian burung-burung. Betul tu dan kafilah Arab nampak burung-burung tu di situ dan mereka pergi ke sana dan memutuskan bahawa mereka nak membina kota di sekeliling telaga Zamzam -zam tersebut. Hmm begitu hebatnya wanita yang bergelar Siti Hajar ni. Okeylah apa kata kalau kita berbalik semula pada topik kita di Aura Hijab ni di mana dalam segmen Azian kita akan mengikuti fashion Peplum. Ah hmm menarik kan? minat tak dengan peplum? Minatlah sebab peplum ni dia tak berapa nak nampak bentuk badan dia macam wow. Oh, comel, kan? comel kembang macam tu kan? Comel dan kembang-kembang kan? Jadi apa kata terus kita ke Saiman Asian. Sebut mengenai fashion peplum ini ia digambarkan di bahagian baju dari pinggang hinggalah ke pinggul mempunyai kain yang berombak-ombak ataupun kembang-kembang yang beralun seperti skirt di mana ianya sesuai untuk dipakai di apa jua majlis contohnya majlis santai ataupun majlis formal dan untuk pengetahuan anda fashion peplum ni sebenarnya telah lama popular pada zaman kegemilangan Saloma lagi di mana ianya sekarang ini dihidupkan kembali dan menjadi fashion pilihan kepada wanita muslimah terutamanya yang berhijab kerana kalau kita pakai dengan tudung atau pershol yang sepadan yang sesuai ianya akan kelihatan lebih stylish lagi. Jadi kalau anda ingin tahu lebih lanjut lagi tentang fashion peplum ini, apa kata kalau kita lihat antara koleksi fashion peplum yang menjadi pilihan kepada wanita muslimah ini. Jom. antara koleksi rekaan peplum moden. Kalau kita lihat dekat sini, rekaan potongan pendek di bahagian pinggang dan disebabkan warna peplum ni polos, kita ada rekaan di bahagian pinggang yang menggunakan renda dan juga bunga. Jadi nampak lebih menariklah. Dan kalau yang ini pula, peplumnya bukan saja kembang di bahagian pinggang, tapi tengok di bahagian lengannya. Dia kembang di bahagian lengan ada peplum juga. Yang ini pula, baju ini dia menggabungkan dua warna kontras. Kalau kita lihat yang atas pakai warna pink dan yang bawah ni warna biru. Kalau kita lihat di bahagian pinggang ni, dia punya rekaan kain yang digunakan sama dengan kain bawah ni. Ini adalah kerana ingin menampakkan lagi kembang di bahagian pinggang ini. Jadi nampak lebih menarik dan menonjol kat situ. Ini pula adalah antara koleksi kurung peplum. Kalau kita lihat di sini, kita ada line di tepi ini dan menampakkan peplum ini jatuh cantik je, Sangat ringkas dan anda boleh padankan peplum ini dengan tudung yang bercorak. Kalau peplum yang ini pula, dia ada rekaan di bahagian pinggang ini. Buci, ada labuci, ada mani dan di bahagian peplum di bawah ini, ada rekaan render. Tapi render ini boleh nampak kain dekat dalam ni. Dan di bahagian lay, ini juga di bahagian lengan ada manik-manik juga. Jadi anda tak perlu pakai aksesori yang terlalu banyak sebab dekat bahagian baju ini je dah sarat dengan desain. Okey, untuk peplum yang ini pula, ini sangat ringkas. Kalau kita lihat di sini, ada render diikuti dengan mana-mana di tepinya. Dan di bahagian bawah peplum ini, di hujungnya, juga ada uh, render dan juga mana-mana. Memang sangat cantik. Yang ini ialah peplum kurung, di mana potongan daripada pinggang ini ke bawah, dia lebih panjang, hampir lutut. Dan di bahagian pinggang ini, dia mempunyai lipatan. Jadi, bila lipatan-lipatan ini, dia nampak lebih kembang lagi. Nampak tu. Jadi untuk anda yang berbadan langsing memang sesuai untuk baju ini. Ini pula ialah blouse peplum. Sama juga macam uh, kurung peplum ni. Dia ada bahagian uh, lipatan di tengah pinggang ini. Cuma bezanya ialah dia punya potongan pendek sedikit daripada kurung peplum ni. Dan anda akan kelihatan lebih santai jika anda pakai dengan kain seperti ini ataupun dengan seluar maupun dengan palazzo. Ini adalah peplum kurung Cuma bezanya dengan kurung peplum itu ialah potongannya yang sangat ringkas, jatuh ke bawah cantik je macam itu kan. Dan kalau kita lihat di sini, ada rekaan dan hiasan di bahagian peplum ini. Jadi nampak menonjol di situ. Kesimpulannya, rekaan Paplem ini mendapat sambutan dan juga perhatian yang cukup banyak daripada pencinta fashion tanah air dan bagi wanita muslimah. Ini adalah berita yang menggembirakan kerana mereka mempunyai banyak pilihan untuk koleksi pakaian muslimah mereka. Dan kami berharap agar segmen Azian pada kali ini dapat membantu anda untuk membuat pilihan dalam menggayakan fashion Paplem yang sesuai dengan kehidupan seharian anda menarik menarik dan elegan untuk dipakai sebab dia dah jahitan dia dah dikembangkan untuk menjadi kembang dan lagi sesuai untuk digayakan dengan palazzo, skirt ataupun slack. Saya suka fashion peplum yang jenis kembang dekat pinggang. So tangan straight. Sebab peplum ni kadang-kadang dia menutupi kita punya badan lah. Tak tak senting sangat, tak labuh sangat. Apa dengan satu fashion problem kalau tu saya lah di mana kalau saya nampak seorang perempuan pakai dengan sesuai yang saya tudung ni saya pakai nampak lebih ceria dan lebih cantik lah. Sedang dilanda mampu asmara. Tak potong, tak boleh kahwin. Kecemasan boleh saya bantu? Encik, ada motor aksiden lah dekat sini, Encik. Langkah gajah aku. Encik, ada kebakaran lah di alamat 5 Jalan Tembikai Shah Alam. PGO dari FRT Shah Alam didapati tiada kebakaran berlaku di sini. Over. Mas 999. Gunakan dengan berhemat. Rupanya banyak fashion peplum yang sesuai dengan semua jenis bentuk badan kan? Hmm, betul tu. Cuma comel semua kan. Hmm. Ah, ha, ni kita cakap-cakap juga rasanya ramai penonton dah tak sabar nak tengok artis ataupun selebriti yang cantik, comel Amanda kali ini iaitu Mimi Sohaiza. Betul tu kalau dulu kita selalu nampak dia di TV, berlakon drama, kemudian berlakon filem pula dan siapa tak tahu beliau mendirikan rumah tangga dengan abang sado kita selebriti tanah air iaitu Norman Hakim. Dan kalau anda semua nak tahu tentang perkembangan terbaru Mimi ni, apa kata <tuh> kalau kita terus ke segmen Amanda. masa tu Mimi baru lepas uh, lahirkan anak pertama Mimi Muhammad Darwi Sakim kalau sampai sekarang dah lebih kurang tiga tahun lebih puncanya masa tu Mimi ada sambut suka sekolah macam tu Mimi datang pakai tudung buat normally selalu bila habis di majlis kan buka tudung buat hari tu Mimi tak nak buka terdetik dalam hati rasa macam selesa sangat. Hari esoknya pun terasa nak pakai tudung. Tapi masa tu Mimi tak beritahu saya siapa pun Mie nak tudung. Dengan Abang Norman pun Mimi cakap saja je nak pakai tudung. Sampailah satu tahap Mimi rasa macam dah sampai waktunya untuk Mimi berhijab. So Alhamdulillah bila Mimi beritahu Abang Noman, so Abang Numan adalah orang yang paling gembira, paling seronok. Sebab itu sebagai isteri saya rasa saya dah jalankan tanggungjawab sebab okay, seorang isteri boleh menjaga aurat dia untuk seorang suami dan kerana Allah Ta'ala. So itu adalah yang terbaik dan bila Mimi beritahu dekat keluarga pun Alhamdulillah berita itu disambut baik dan orang menyokong apa yang Mimi buat itu dengan sepenuhnya. Masa Mimi pakai tudung dulu-dulu, tak adalah terlalu drastik sebab so, Mimi melalui proses satu persatu jadi so Mimi nak biar kita istiqomah lebih ke arah kebaikan insyaallah itu lagi bagus daripada kita terlalu drastik tapi kita tak faham apa makna sebenarnya tapi Mimi masa Mimi hijab pun Mimi terus pakai tudung elok cuma dalam sekarang ni Mimi mula melabuhkan tudung dari satu masa ke satu masa orang yang paling seronok sekali of course Abang Norman suami saya so dia memang memberi sokongan sepenuhnya kepada Mimi. Memang dia selalu cakap sebelum ini, dia selalu saya doakan. So, orang kedua adalah keluarga saya, keluarga mertua saya. Dan seterusnya, bila saya beritahu kepada masyarakat, kepada media, Alhamdulillah, satu respons yang sangat positif sebenarnya. Mimi taklah melalui satu cabaran yang terlalu besar. Alhamdulillah, sebab semuanya dipermudahkan daripada awal Mimi Bijak sampai sekarang. Dan Alhamdulillah, semakin hari semakin baik. Okay, masa berhijab tu masih aktif lakon masa tak adalah terlalu drastik sangat beritahu yang kita nak pilih watak ni ke macam tak lalu memilih drama tidak tapi bila kita beritahu kita dah bijak tawaran yang datang tu sesuai dengan Mimi tak adalah Mimi terlalu memilih sangat so Mimi ambil selagi boleh cuma bila anak kedua sebenarnya bila anak kedua Mimi dah kurangkan sikit dari segi dalam bidang seni lakonan Mimi lebih fokus kepada keluarga pada anak lah so that's why macam sekarang ni Mimi cari satu lagi cabang yang kita boleh ada pendapatan sendiri tapi dalam masa sama lebih kepada keluarga. So ini antara salah satu cabaran yang buat meme buka butik sendiri macam senang. Tak adalah mimi kata meme stop terus berlakon tidak. Bila ada tawaran yang sesuai yang yang tidak melibatkan masa yang banyak, tidak di luar luar negeri apa semua macam tu mimi ambil lagi. And then dalam masa sama mimi aktif juga buat talk, tawaran orang panggil untuk macam universiti-universiti ataupun NGO di luar sana yang nak mimi kongsikan pengalaman mimi sebagai seorang selebriti yang berniaga. Okey, tertubuhnya butik Milana ni sebabkan uh, minat dan dalam masa yang sama uh, sebab masa Mimi berhijab dulu ramai sangat yang panggil Mimi untuk photoshoot yang nak Mimi gayakan pakai dulu setiap hari sampai satu tahap Mimi fikir macam kenapa kita tak buat sendiri jadi Mimi masa tu Mimi aktif buat online online selama setahun lebih bila setahun lebih dah rasa macam dah sampai masa ni kena ada sesuatu yang lagi besar untuk senang peminat datang untuk cari terus tak perlu melalui online saja kan jadi itulah wujudnya Melana atau kerjasama Mimi dengan Pak Mimi. So Mimi suka ber Ini adalah salah satu cabang yang Mimi rasa macam Mimi dapat ilhamkan apa yang Mimi suka pakai dan orang dapat ikut. So itu antara salah satu Mimi punya keyakinan kekuatan Mimi untuk terus menjayakan Milananlah. sini Mimi suka menggayakan gaya yang lebih santai uh, dalam masih sama feminin uh, macam Mimi walaupun dah ada dua orang anak bila nak pakaian tu kena tengok anak dulu sesuai tak untuk menyusukan anak macam tu kan tapi dalam masih sama masih lagi bergaya tapi tidaklah yang terlalu sarat so Mimi suka bermain, bermain dengan warna tapi gaya Mimi lebih kepada gaya yang lebih santai dan ringkas tapi dalam masa sama menampakkan kita sebagai muslimah yang feminin dan bergaya daripada mula-mula Mimi -mula, hijab dulu satu perasaan yang memang suka untuk kita ungkapkan tapi Mimi faham uh, satu ketenangan dan satu satu perasaan selamat sebab kadang, -kadang bila macam sekarang bila Mimi dah hijab berhijab doesn't mean kita perlu memandang negatif pada orang di luar sana yang masih belum kita sama-sama doakan sebenarnya bila kita ambil aura positif orang pun akan tak berikan aura positif pada kita yang paling penting sekali sebenarnya bersan, sentiasa besan kebaik pada orang kita memberi kebaikan orang pun akan memberi kebaikan kepada kita insyaAllah mudah-mudahan bila orang tengok kita sebagai satu contoh orang pun akan tertarik dan salah satu mungkin tarikan yang memberi aura positif untuk orang di luar sana mengajak ke arah kebaikan. Saya tak adalah nasihat yang terlalu khusus sebab saya pun masih banyak lagi yang perlu dibelajar tapi setiap hari kita tanamkan uh, tekad, niatkan dalam hati kita nak jadi orang yang lebih baik. Kalau kita jaga hati kita uh, berfikir yang baik-baik, bersangka baik-baik fikir positif, insyaAllah saya rasa benda itu akan mempengaruhi seluruh kehidupan kita. Memang kita merancang Allah yang menentukan tapi kalau dah terdetik, dah tahu sebab kebanyakan di luar sana kita tahu tapi kita ambil benda itu sambil lewa. Uh, jadi kalau dah terdetik dalam hati tu usahakanlah ke arah tu insyaallah semoga kita hari ini menjadi manusia yang lebih baik dari dari semasa ke semasa insyaallah Itulah dia perkongsian daripada selebriti pilihan kita pada minggu ini iaitu Meme Suhaiza. Kami mendoakan anda semua akan mendapat manfaat dan juga terus istiqamah untuk berada dalam jalan kebaikan. Dan jangan lupa untuk bersama dengan kami lagi minggu depan dalam arah hijab dengan pelbagai segmen yang lagi menarik lagi pada hari yang sama dan waktu yang sama. Juga kami minta maaf banyak-banyak kalau ada salah silap kami, terkasar bahasa ke ada yang manis tersembunyi. Namun ada yang indah memang sengaja disembunyikan. Assalamualaikum. 生、這、活、個。三